Mengapa BN Sabah menolak pelawaan menyertai kerajaan JRS? Adakah ini keputusan berani untuk membina semula kekuatan atau satu perjudian politik yang bakal memakan diri? Atau adakah ini tanda pertembungan dalaman yang lebih besar sedang berlaku dalam AMNO sendiri? Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan. Tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian, keputusan pemuda BN Sabah untuk tidak menyertai kerajaan JRS menimbulkan persoalan besar dalam landscape politik negeri. Datuk Dr. Akmal Saleh menegaskan dengan tegas bahawa BN perlu menjadi pembangkang yang konstruktif bersama warisan dan PN walaupun hanya menang enam kerusi. Saudara-saudari yang dihormati, Akmal menyampaikan mesej yang cukup jelas, pembangkang bukan penghujung perjuangan. Baginya, ruang itu adalah tempat BN melakukan introspeksi, memperbaiki kelemahan dan membina kembali keyakinan rakyat. Beliau mahu BN bukan sekadar wujud tetapi bangkit. Hadirin yang budiman, namun muncul satu persoalan penting Apakah pendirian ini selari dengan kehendak pucuk pimpinan tertinggi BN? Ini kerana pengurusi BN Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi sebelum ini memberi gambaran sedang membina kesepakatan untuk membentuk kerajaan bersama parti sehaluan termasuk JRS. Rakan-rakan penonton, jurang kenyataan ini membuka ruang spekulasi. Adakah BN Sabah berada dalam dilema halatuju? adakah wujud perbezaan pandangan antara pemuda BN dan kepimpinan pusat? Setakat ini, kenyataan kedua-dua pihak tidak bertentangan secara langsung, tetapi memberi isyarat ton politik yang berbeza. Saudara-saudara sekalian, bagi Akmal, pembangkang perlu menjadi institusi yang kuat. Beliau menekankan bahwa rakyat memerlukan pihak yang mampu menyemak tindakan kerajaan negeri Baginya, memperkukuh pembangkang Sabah boleh menjadi contoh perubahan politik nasional. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dengan hanya enam kerusi, Suk, Lamag, Sukau, Kunak, Liawan, dan Bengkoka, BN berada pada kedudukan lemah dari sudut angka. Namun, pemuda BN melihat ruang untuk memainkan peranan moral dan isu rakyat secara lantang dalam Dewan Undangan Negeri. Saudara-saudari yang dihormati, dalam masa sama, Zahid Hamidi mengesahkan bahawa senarai calon BN telah dihantar untuk dipertimbangkan dalam pembentukan kabinet negeri. Ini menimbulkan tanda tanya, adakah BN mahu kekal sebagai pembangkang atau sedang membuka pintu kepada kerjasama tertentu? Isu ini semakin menarik apabila BN menegaskan komitmen untuk bekerja dengan parti sehaluan. demi kestabilan Sabah. Namun belum jelas apakah ini bermaksud menyertai JRS atau sekadar sokongan bersyarat. Rakan-rakan penonton, pada masa sama, pemilihan 596 calon dalam PRN Sabah dilihat oleh Zahid sebagai lambang suburnya demokrasi. Tetapi hakikatnya, pertandingan sengit juga menyebabkan undi terpecah dan menyumbang kepada keputusan BN yang merosot. Saudara-saudara sekalian, secara keseluruhan, BN Sabah kini berada di persimpangan penting. Keputusan untuk kekal sebagai pembangkang mungkin memberi ruang reformasi. Tetapi jika tidak ditangani dengan strategi jelas, ia juga boleh memperdalamkan jurang dalam parti. Jadi apa sebenarnya hal tujuh BN Sabah? kekal pembangkang seperti pendirian pemuda atau membuka pintu kerjasama seperti isyarat pemimpin pusat tuan-tuan dan puan-puan sekalian beri pandangan anda apakah langkah terbaik untuk BN ketika ini dan jika anda mau terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bualan rakyat jangan lupa untuk like dan subscribe terima kasih karena setia bersama arena rakyat tempat isu jadi bualan